salli ala Sayyidina Muhammad wa ala wa sahbihi wa barik wa Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh kepada penonton TV Al Hijrah sekalian. Penonton assalamualaikum anda siaran bersama dengan saya Nafal Hatta pagi ini hari Jumaat bersamaan dengan 16 September 2022 bersamaan dengan 19 Safar 1444 Hijrah. Apa khabar? Terima kasih kalau mereka yang menonton daripada assalamualaikum subuh tadi dan bagi mereka yang baru menonton jangan lupa pergi ke Facebook TV Al Hijrah. Jangan lupa like, jangan lupa save dan boleh share di sebelah ruangan komen itu ha boleh tonton pada bila-bila masa insyaallah dan anda juga boleh tonton a pelbagai lagi aa, itipati dan rancangan-rancangan seperti mana sama dengan Assalamualaikum di pelbagai platform media sosial Assalamualaikum insyaallah baik aa, insyaallah terima kasih sahabat-sahabat kita di Facebook aa, kita ada Siti Apsyah Safi'i masyaallah saya awal-awal pagi daripada tadi lagi alhamdulillah subuh ada alhamdulillah ada Rozi Muhammad saya suka bila sahabat kita Rosyid Muhammad ni sentiasa menulis dalam Jawi aa, di dalam komen-komen yang masya-Allah memartabatkan Jawi masya-Allah. Kaani Ka Noraini mengucapkan salam ustaz dan sahabat-sahabat. Alhamdulillah. Zuraidah Hashim, Anita Saleh mengucapkan Assalamualaikum, selamat hari Jumaat masya-Allah insya-Allah dalam keberkatan hari Jumaat. Jangan lupa hari ini juga adalah Hari Malaysia. Jadi saya ingin menyucap mengucapkan aa, selamat menyambut Hari Malaysia dan kepada anak-anak muda jangan menyangkakan Hari Malaysia adalah Hari Kemerdekaan. Ia berbeza sama sekali eh. Aa, hari Kemerdekaan dah berapa tahun? Aa, 1950 7 ha, ah beberapa tahun. Ha, dan hari ini Hari Malaysia dia adalah kemudiannya 16 September dia adalah pembentukan apabila gabungan pelbagai negeri termasuk Singapura. Ha, Sabah, Sarawak termasuk Singapura selepas ada pelbagai suruhan jaya, Kobak dan sebagainya. Ha, kalau anda masih ingat ha, sejarah dahulu kita telah menyambut Hari Malaysia dan Malaysia telah berumur 59 tahun. Ha, jadi tahniah kepada kita semua anak Malaysia insya-Allah sama-sama kita memertabatkan agama, bangsa dan juga negara insyaAllah dan topik kita pada hari ini kepada sahabat sekalian adalah anak muda, taruhan masa hadapan, mungkin kita nak ajak tuan-tuan, perempuan, anak-anak makcik ataupun diri sendiri, anda sekiranya anda anak muda tengok diri sendiri, tengok kanan-kiri anak-anak muda kita hari ini, adakah mereka yang kita akan letakkan di masa hadapan nanti, ataupun kita sebenarnya takut untuk menghadapi masa hadapan kalau kita tengok anak-anak muda pada hari ini, pelbagai jawapan kita pasti dengar, pastinya yang lebih kita takut adalah apabila kebejatan media sosial itu sendiri, kita tengok anak muda, kita risau dengan masa hadapan, terlalu banyak Uh, hedonisme dan sebagainya mereka terlalu bangga dengan kehidupan hari ini dengan kita merancang adakah mereka yang akan memimpin kita ke mana hala tujuannya anak muda tetapi kalau kita lihat lebih jauh kepada sirah rasul sallallahu alaihi wasallam yang hari ini kita akan bawa insyaallah anak muda seawal umur 18 tahun 17 tahun mereka telah memimpin perang so, insyaallah kita akan bersama dengan ustaz selepas ini insyaallah dan uh, pastinya bersama dengan kita untuk perbincangan isu anak muda ni generasi masa hadapan taruhan masa hadapan kita insyaallah adalah yang bahagia syaikhana al ustaz Muhammad Syamsul Hakim Abdul Samad Assalamualaikum Ustaz Waalaikumsalam warahmatullahi taala Baiklah Apa khabar Ustaz? Alhamdulillah, sihat-sihat saja hari ni. Ceria-ceria Ustaz. Ceria, ceria itulah saya merindui senyuman Ustaz, pastinya penonton juga merindui senyuman Ustaz Syamsul Hakim masya-Allah. Dan kalau tak kenal Ustaz Syamsul Hakim mesti kenal kan pensyarah fakulti pengajian Quran dan Sunnah Universiti Sains Islam Malaysia. Al Alhamdulillah jadi Al orang universiti ini pastinya insya-Allah sama-sama kita dengarkan dan ambil, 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 ambil Tiba daripada insya-Allah Ustaz-ustaz insya-Allah untuk hari ini rujukannya adalah daripada surah Al-Hujurat ayat yang ke-13 insya-Allah. Izinkan saya bacakan maksudnya insya-Allah kepada para sekalian surah al-hujurat yang bermaksud a'udzubillahi minasyaitanirrajim wahai umat manusia Sesungguhnya kami telah menciptakan kamu dari lelaki dan perempuan Dan kami telah menjadikan kamu berbagai bangsa dan bersuku puak supaya kamu berkenal-kenalan Dan beramah mesra antara satu dengan yang lain Sesungguhnya semulia-mulia kamu di sisi Allah ialah orang yang bertakwa di antara kamu Bukan yang lebih keturunan atau bangsanya Sesungguhnya Allah maha mengetahui lagi maha mendalam pengetahuannya akan keadaan dan amalan kamu Surah Al-Hujurat ayat 13 Baik Ustaz insyaAllah Ini adalah rujukan Biasanya kita dengar Inna akramakum inda Allahi atqakum Yang lagi paling bertakwa Ataupun Inna ja'ala ya, eh, Inna qalaknakum min zakari wa usah. Allah jadikan berbeza-beza Macam tu Ada yang Ada Terjemahan dan tafsir yang mengatakan Bayangkan kalau kita semua ni Sama saja macam robot ha, kan? Rupa sama semua Tak ada beza daripada mukanya Tubuh badan semua Laki mahu perempuan Sama saja Macam mana kita nak kena mengendal Ada yang memberi tafsiran begitu Tetapi Mungkin sinonim dengan topik kita hari ini Anak muda taruhan masa depan Mungkin ada sudut pandang yang lain yang mungkin Ustaz insyaAllah bawakan untuk tadabur kita pada hari ini, terpandang Ustaz. Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum Warahmatullahi Ta'ala Wabarakatuh Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Saudara Nofal, setelah pengacara pada pagi ini tak lupakan, tuan-tuan yang bukan takat bersama-sama pada pagi yang penuh dengan keberkatan ini tapi pagi ini adalah pagi Hari Malaysia umur yang telah pun mencapai 59 tahun daripada pembentukan Persatuan Tanah Melayu kita satu ketika dahulu. Sehinggalah kepada hari ini juga hari sifat yang ketiganya itu hm. hari hari Jumaat. Hari cuti. <laughs> hari cuti. Masya-Allah. Bila sebutkan hari cuti ni bukan apa. Penonton-penonton kita yang mungkin hari ini tak ada lagi apa-apa aktiviti awal pagi ni kekalkan bersama dengan TV Hijrah yang kita tahu sentiasa memberikan info-info, maklumat-maklumat dan selain daripada pengisian-pengisiannya. Kita dapat manfaat pada pagi yang penuh keberkatan, pada hari yang kita nak lafazkan syukur banyak-banyak kerana kita hari ini adalah seorang yang berdaulat. Ya. Sebutkan kalimah daulat tu asal hmm. dari kalimah apa? Daulah tu negara. Negara. Seseorang hmm. yang bernegara itulah seseorang yang memiliki kehormatan diri dia. Hmm. Bayangkan kalau kita minta maaf ya, eh, hmm. terpaksa menjadi pelarian di negara orang dan sebagainya menumpang di negara orang terpaksa sebagainya kita kerana sesedikit uh, kita panggil kerendahan hati kita ataupun kerendahan diri kita disebabkan oleh keadaan tersebut. Hmm. Tapi bila mana Allah berikan kepada kita nikmat bernegara ini hmm. dengan kerjasama yang erat daripada kalangan warganegaranya kita perlu syukur. Antara jalan syukur ialah kita hendaklah sentiasa meneliti akan apa yang telah ditinggalkan kepada kita daripada pesan Nabi sallallahu alaihi wasallam bagi terus kita membina negara kita seperti mana yang telah disebutkan oleh saudara Nofal tadi kita nak bina dengan terbina negara kita ni agama kita bangsa kita negara kita insya-Allah. Dan asas kepada pembinaan negara ini kita tidak boleh lari daripada melihat contoh teladan yang telah ditunjukkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam khususnya daripada bimbingan al-Quran. Ayat yang dibacakan sebentar tadi adalah ayat yang ke-13 daripada surah al-Hujurat. Surah al-Hujurat ni tuan-tuan special. Apa yang specialnya? ianya diturunkan di tahun-tahun akhir sebelum daripada kewafatan Nabi sallallahu alaihi wasallam khususnya selepas daripada pembukaan kota Mekah iaitu lah dikenali tahun penurunan surah al-hujurat ini sebagai amul wufud amul wufud ni apa dia tahun ketibaan diplomat diplomat sebab ha amul wufud tahun ke-9 hijrah adalah merupakan tahun ketibaan bumi Madinah ini menerima Kedatangan diplomat-diplomat luar setelah daripada Islam itu tersebar luas dengan terbukanya kota Mekah Maka datanglah orang-orang luar datang bertemu dengan Nabi Sama ada untuk menjalinkan hubungan di antara negara dengan negara ataupun tempat dengan tempat Selain daripada ada sebahagian daripada mereka memeluk Islam. Islam So bila kita lihat datang orang luar menyertai sahabat-sahabat Nabi SAW dan juga Nabi sendiri di bumi Madinah Bertambahlah percambahan manusia itu daripada kepelbagaiannya hmm. Kalau kita katakan sebelum daripada ini Waktu Nabi mula berhijrah Mungkin yang ada di Madinah itu Walaupun kita masih dapat melihat kepelbagaiannya Tapi tidak seramai selepas daripada tahun ke-9 hijrah Mula-mula hmm. Nabi sampai Madinah yang ada Iaitulah golongan muhajirin Golongan ansar Diikuti dengan orang-orang Yahudi Diikuti dengan sebahagian lagi orang-orang Arab Yang belum lagi memeluk Islam Ini antara penduduk-penduduk uh, awal yang mendiami bumi Madinah. Tapi selepas daripada tahun ke-9 Hijrah ni, ramai yang memeluk Islam menyebabkan kepelbagaian bangsa itu wujud, kepelbagaian latar belakang itu wujud. Maka di sinilah diperlukan satu panduan daripada Allah bagaimana untuk mengekalkan kerukunan hidup dalam sebuah negara yang memiliki kepelbagaian latar belakang ini. Dan ayat ini sangat cocok dengan kita kata kependudukan masyarakat di Malaysia ini yang kita tahu daripada latar belakang yang pelbagai masya Allah, eh kita ada rakan-rakan daripada uh, uh, Chinese-nya daripada Indian-nya dan kita ada daripada pelbagai suku kaum Etniknya, di 14, etnik, etnik 14 pelbagai etnik masyaallah eh ayat ini kalau sama-sama kita renung tanpa kita melihat siapapun kita sekarang hatta kalau pun ada rakan-rakan kita yang non muslim untuk nak bersama-sama kita melihat ayat ini hmm. pun kita sangat-sangat bergembira untuk kita nak tunjukkan bahawa Islam itu sentiasa ada panduan untuk kita bersama dan kalau kita lihat ayat ini adalah ayat yang dimulakan dengan ya ayuhan nas. Ya. Yeah. Sedangkan ayat ini adalah ayat yang diturunkan di mana? Di Madinah. Di Madinah. Mm -hmm. Orang kata biasanya kalau ayat-ayat yang diturunkan di Madinah mm -hmm. biasanya dimulakan dengan mm. ya ayuhalladina amanu. Dah beriman dah di Madinah. Heeh. Ha. Mm -hmm. Biasanya ayat-ayat yang diturunkan di Mekah dimulakan dengan ya ayuhan nas. Ini antara ciri-ciri Kebiasaannya yang boleh kita temui bagi mengenali sesuatu ayat itu hmm. ayat makkiyah ke ayat madaniyah hmm. ayat makkiyah ni apa dia? ayat-ayat yang turun sebelum daripada nabi berhijrah ayat-ayat madaniyah ialah ayat-ayat yang turun selepas nabi sallallahu alaihi wasallam berhijrah maka antara ciri-ciri khusus yang senang untuk dikenal pasti hmm. bila mana ayat itu dimulakan dengan hmm. ya ayyuhallazina amanu hmm. kebiasaannya ia turun hmm. di madinah hmm. dan bila mana kita bertemu dengan ayat ya yuhan nas ya ayuhal insan hmm. Ianya kebiasaannya diturunkan di di makkah tapi ini antara ayat yang mana ianya dimulakan dengan ya ayuhanas tetapi diturunkan di Madinah. Subhanallah. Orang tanya apa rahsianya? Kenapa tu? Ah itu sebab kita nak tadabbur ni kita kena tengok sesuatu benda yang ada nilai khusus padanya untuk kita nak selami. Kerana pada waktu ketika pada ketibaan orang-orang asing yang bertemu dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam pada waktu itu Bila mana mereka melihat Islam itu ada keizahannya ada gahnya maka masing-masing berminat untuk menyertai kumpulan Nabi sallallahu alaihi wasallam dan sebahagiannya menyertai kumpulan Nabi sallallahu alaihi wasallam ini mereka itu sebenarnya masih lagi belum kekal iman yang sebenar dalam diri dia dia macam dia join tu sebab dia lihat iyalah hebat hmm, kan kalau tak ya. join ni rugilah tetapi ada sebahagiannya yang mereka itu memang datang untuk betul-betul beriman kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lalu bila mana Allah Subhanahu wa taala menyeru akan sekalian manusia untuk difahamkan tujuan ayat ini diturunkan Allah tak menggunakan lafaz ya ayyuhallazina amanu. Bila sebutkan ya ayyuhallazina amanu, ianya hanya terfokus kepada orang yang hanya pada ketika itu benar-benar beriman kepada Allah. Tetapi bila mana sebutkan ya ayyuhan nas, sama ada pada ketika itu iman telah pun kekal dalam hati mereka ataupun masih lagi kita kata ada lagi kekurangan-kekurangan padanya. Hmm. Maka kita sama-sama disuruh untuk melihat ayat ini. Apa yang dibawakan oleh ayat ini? Iaitulah hakikat bahawasanya manusia itu seperti mana yang disebutkan oleh saudara Rafal tadi. Kita bukan diciptakan seperti mana robot tidak berjantina. Hmm. Pertama sekali Allah sebutkan Allah ciptakan kita ni ada jantina masing-masing. Mm -hmm. Kalau tengok gaya Nawfal Bakal mm -hmm. handsome macam ni, mm -hmm. tak ada orang kata dia perempuan. Uh, laki Ustaz, laki. Laki, laki, bolehnya. Ha. Masya-Allah. <laughs> Ini adalah merupakan satu daripada kebesaran Allah yang mana memberikan ciri-ciri bagi seorang lelaki itu mm -hmm. kekal dengan kelakiannya, manakala ciri seorang wanita itu kekal dengan keperempuanannya. Yeah. Dan dalam ayat ni Allah sebutkan min wa unsa. Allah ciptakan yang lelaki mm -hmm. dan Allah ciptakan yang perempu, perempuan, perempuan kalaulah kita tidak merebut hmm. apa yang keistimewaan yang telah Allah ciptakan kita daripada dua jantina yang jelas-jelas begini hmm. sifatnya hmm. kita kata saya pun tak pasti saya ni lelaki ke perempuan ya. masalah tu sebab Quran dah sebut kita ni lelaki dan kita ada perempuan ya. jelaskan diri kita untuk apa kita ni diciptakan oleh Allah daripada berbeza tadi iaitu lelaki perempuan dia ada sifat masing-masing hmm. maka pasti kita akan merasakan keizahan hidup kita sebagai makhluk Allah subhanahu wa ta'ala dan bukan takat kita ni ada kepelbagaian daripada kita kata lelaki dan perempuan mm. yang hebatnya kita ni bila mana Allah kata Allah ciptakan kita ni daripada berbilang bangsa dan juga kabilah mm. dua perkara yang dilihat kalau kita kata oh, lebih kurang je mm. kan mm. tapi kalau kita pergi kepada tafsir ada beberapa tafsiran yang diberikan yang mm. pertamanya bila sebutkan tentang syu'ub ini ia lebih kepada yang bukan Arab hmm bangsa-bangsa contohnya mm -mm. Cina, India, mm -mm. Melayu yang lain daripada Arab. Ini kebiasaan yang digunakan dalam bahasa-bahasa pertuturan dunia. Mm -mm. Awak bangsa apa? Mm -mm. Tapi kalau sebutkan tentang kabilah, mm -mm. ada ke kabilah Melayu? Mm -mm. Oh. Tak ada kan? Jaranglah. <laughs> Mungkin kita kata keturunan ada kan? Yeah. Ha, tapi kalau kata kabilah ni biasanya merujuk kepada orang Arab. Orang Arab ini tafsiran yang pertama dan tafsiran yang kedua kata tak, dia kata kabilah itu adalah cabang daripada syu'ub yang lebih besar Kata oh, Melayu ya, itu ya, dia ya. ada Banjarnya, Bugisnya, uh -huh. Jawanya Saya pun bercampur, <laughs> <orang> bercampur. Hmm. <laughs> Contoh kan? lah <laughs> Tapi semua yang Allah ciptakan ini Daripada lelaki perempuannya Daripada kepelbagaian bangsa dan juga kabilahnya ni tuan-tuan hmm. Kita bukan nak saling rendah merendahkan antara satu sama lain hmm. Bukan saling untuk nak mempersoalkan antara satu sama lain Eh kenapa ya saya tak dilahirkan macam Nofal ni nampak hmm. handsome sikit lah inilah, inilah. Kalau kata contoh lah <laughs> kan Kalau kata lahir dalam keturunan saya ni nampak macam kurang handsome sikit kan Kadang-kadang dia tak puas hati Ustaz Ya yeah, right? Dia tak puas hati Saya ni kalau kata lahir dalam keturunan orang putih kan bagus hmm. Contohnya lah kan Mancung hidung saya lah, ha, kulit putih Sedangkan tuan-tuan ini ciptaan Allah yang begitu istimewa yeah bukan semua Allah jadikan satu pesen je ya, dah hmm. tapi Allah jadikan ianya dengan kepelbagaian ini matlamatnya satu hmm. apa dia hmm. supaya kita ni li taarofu untuk saling kenal mengenali aspek kekuatan dan kelemahan masing-masing yeah. setiap daripada kita ada kelebihan dan kekurangannya Kalaupun hmm. kita kata contohlah kita kata sahabat-sahabat kita yang berkulit Putih hmm. Ada sebahagiannya mungkin berkulit sawah matang. Hmm. Setiap daripada satu ini kebiasaannya sesuai dengan persekitaran yang dihidup dengannya. Yeah. Orang yang tinggal mungkin di belah barat, hmm. dia lebih sesuai dengan keadaan kulit putihnya. Hmm. Mungkin cuacanya lebih sejuk contohnya. Hmm. Kita kalau kita kata kalau duduk sini dengan kulit putih habis terbakar lah kita. Jawapannya ibaratnya begitu. Tetapi bila mana apa pun yang berlaku daripada aspek luaran ini. Hmm. Allah tetap menegaskan mm -hmm. pada ketika itu kemuliaan yang nak dicari dengan sebab bangsa ke mm -hmm. kemuliaan yang nak dicari dengan sebab keturunan ke disebabkan oleh awak tu lelaki ataupun perempuan mm -hmm. ianya tidak lebih bernilai daripada sesuatu yang Allah kata inna akramakum indallahi atqakum. So jangan jadikan perkenalan kita sesama kita adalah tujuannya untuk kita nak mengangkat diri kita. Mm -hmm. Oh, awak apa dia? Mm -hmm. Contohnya saya daripada bangsa sekian-sekian. Mm -hmm. Saya lebih mulia daripada awak. No. Belum mm -hmm. tentu eh. Mm -hmm. Sebab ketentuan untuk kemuliaan itu adalah pada sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Siapakah yang terlebih mulia? Mereka itu ialah orang-orang yang tinggi takwanya kepada Allah. Orang yang paling bertakwa di kalangan kamu itulah yang paling mulia. Perkenalan itu biarkan ia berlangsung sebagai sifat kemanusiaan yang ada sebab kita tak akan boleh hidup seorang-seorang. Yeah. Bayangkan kita kata kalau istilahnya katak bawah tempurung dengan mm. orang lain betul, betul nak kawan kan? Mm. Susah hidup kita. <laughs> so bila mana kita ada perkenalan yang baik dengan kawan-kawan kita, kita saling kenal mengenali, mm. kita akan hidup sebagai sebuah kerukunan yang sangat-sangat indah seperti mana yang telah kita rasakan mm. sekurang-kurangnya untuk tempoh 59 tahun, mm. 65 tahun 65 kemerdekaan tahun. ini kan? Yeah. Subhanallah. Tanyalah mana-mana hmm. orang-orang yang duduk di luar hmm. antara keistimewaan Malaysia ini hmm. selain daripada jawapan pertama makanan dan juga minumannya. Hmm. Mereka katakan Malaysia ini indah disebabkan kepelbagaian. Bangsa yang ada dan yang lebih hebat bukan takat kepelbagaian tersebut. Hmm. Kita dapat hidup dengan kerukunan yang mana asalnya ialah apa dia? Hmm adalah daripada bimbingan Islam mm. yang telah pun memberikan bimbingan bagaimana kita yang hidup dalam sesebuah negara tetap mm. boleh mencapai rukun dan juga damainya mm. dengan syarat kita meletakkan takwa kepada Allah itu sebagai pertimbangan untuk kita nak menuju kepada kebahagiaan. So bila sebutkan tentang takwa inilah yang ada kaitan mm. dengan anak muda tu. Mm -mm. Kita nak bangunkan negara kita sungguh-sungguh, kita nak bangunkan negara bangsa kita sungguh-sungguh, kita nak bangunkan tanah air kita sungguh-sungguh ni. Yeah. Kalaulah masing-masing anak muda hari ini hmm. cuma melihat kepada kepelbagaian tanpa meletakkan takwa itu sebagai asas untuk nak mengukuhkan lagi apa yang telah sedia ada ni. Hmm. Kat situlah kita kata akan mula saling kata mengata, yeah. keji, mengeji, masing-masing takat melihat ke kemuliaan mereka itu pada oh di mereka perbezaan perbezaan tersebut m -m. tetapi kalau kita melihatkan kemuliaan itu adalah pada takwa masing-masing pasti akan berlumba untuk memberikan yang terbaik bukan takat untuk diri dia bukan takat untuk keluarga dia dia akan fikirkan untuk berikan yang terbaik untuk seluruh rakyat Malaysia contohnya dan untuk negara yang dia cinta di sinilah akan datangnya ketakwaan kepada Allah Subhanahuwataala sebab antara ciri takwa ialah orang itu mestilah menjadi pelumba-pelumba bukan pelumba botoh haram ha, ah, kan? eh pelumba-pelumba kebaikan first tabi kull khairat Masya itu insyaallah dalam kesempatan. maka dalam hal ini nak menentukan mulia ataupun tidak Allah sebutkan di hujung ayat hmm. innallaha alimul khabir sesungguhnya Allah itu maha mengetahui lagi maha halus pengetahuannya Siapakah yang lebih mulia hmm. Tak perlu kita berbicara siapa yang lebih mulia hmm. Tetapi yang perlu kita bicarakan Ialah bagaimana untuk mencari kemuliaan Itu yang kita akan bicarakan pagi ini Bagaimana hmm. anak mulia nak mencari kemuliaan hmm. Dalam hidup sebagai seorang yang bernegara InsyaAllah hmm. Allah sahaja yang tahu eh. Hanya Allah itu kerja Yap. Allah untuk tahu siapa yang Betul. lagi baik kamu ni daripada mana ke bukan eh. Inna akramakum indallahi atqakum. Ketakwaan tu. Tak ada siapa yang boleh nilai? Dia ni tak berapa takwa Tak ada <laughs> ustaz. Eh? insya insyaallah. ustaz sebutkan tadi anak muda hari ni Bila melihat kepelbagaian tu sehingga hari ni media sosial menampakkan lebih lagi. Masing-masing berlomba-lomba menampakkan kepelbagaian aku ni lebih daripada aku, dari segi gadget aku lebih. Allah. Aku dari segi pemakaian aku lebih. Aku dari segi uh, pemanduan aku kenderaan aku lebih. Lebih banyak bukan nak highlightkan kesamaan tu sendiri tetapi Betul semua nak menunjukkan dia lebih untuk untuk nak dapat like untuk dapatkan view dan sebagainya itu takut sedangkan Saidina Umar jadi pernah berkata kepada sahabat Tamannau uh, mengimpikanlah satu sahabat-sahabat lain semua kata uh, kami nakkan dalam rumah ni penuh dengan a uh, jewelries supaya kami boleh infak kepada Allah tapi Umar kata uh, aku kalau boleh nak uh, Ubaidah Uh, rijalan mithlu Abi Ubaidah wa Muad bin Jabal wa Huzaifah al-Yamani. Nak Abang. kan pemuda-pemuda Ustaz. Betul ha, begitu. Kenapa Saidina Umar sendiri katakan Islam ni akan menjadi mulia tak terkala anak-anak muda saja sudah berani membela kehormatan Islam. Kenapa Saidina Umar kata begitu Ustaz? Okey. Kalau kita lihat bagaimana mana-mana uh, pembangunan sesebuah negara ke pembangunan sesebuah masyarakat ke antara yang menjadi tonggak kekuatan pembangunannya itulah bila mana dia ada generasi muda yang sedia untuk memikul amanah tanggungjawab memperbaiki ataupun kita panggil membangunkan sesuatu itu dengan penuh kesungguhan. Sebab pada diri anak muda seperti mana yang kita tahu Nafal, anak muda lagi? Uh, tak. Muda <laughs> Insya Allah, tak buat apa muda, tak muda, kan? muda, tak <laughs> muda. Pada diri anak muda ni kita tahu dia ada semangatnya. Dia mm. ada kekuatannya. Yeah. Dia ada dipanggil cita-cita yang besarnya. Yeah. Berbanding kalau kita kata bila mana seseorang itu sudah pun masuk memasuki mm. era... Uh, ...dipanggil bukanlah uh, orang tua tak, mm. tapi orang lama kan. Orang lama ni, veteran-veteran ni kan. Biasanya segala apa yang kita bicarakan tentang kelebihan anak muda ni akan mula menyurut, mm. kurang. So pada ketika itulah bila mana... Insan-insan seperti mana Khalifah Umar radhiyallahu taala anhu yang melihat kepentingan untuk masa depan agama sebab agama ini dia takkan terhenti untuk satu, satu tempoh masa. Islam ini akan tetap berada sehinggalah kepada hari hari kiamat. Maka di situlah datangnya keperluan untuk adanya anak-anak muda seperti mana tajuk yang kita buat. adalah merupakan taruhan masa depan. Satu benda yang kita akan letakkan dia panggil KPI masa depan agama ini. Ianya akan dilihat pada diri anak-anak muda kita. Yeah. Bagaimana kita lihat anak-anak muda pada pada hari ini, mm. ianya akan dapat diperlihatkan gambarannya pada masa hadapan dengan apa yang diperlakukan oleh mereka pada hari ini. Semalam, maaf. Mm. Mm. Saya berbicara dengan seorang sahabat bila mana keluarnya laporan berita. Mm. Sama ada betul ataupun tidak, na'udzubillah zalik kalau benda-benda tak baik ni kan. Mm. Bila mana disebutkan daripada data kajiannya disebutkan 70% daripada kalangan anak-anak muda yang sudah pengajian peringkat SPM hmm. sudah tidak lagi berminat untuk menyambung pengajian mereka. Hmm 70%. 70%. Masya-Allah. Daripada anak-anak yang menduduki kursi peperiksaan SPM ini hmm. bila ditanyakan nak sama belajar lagi ke? Tak nak dah cukup dengan kami ni kalau kami nak cari pekerjaan hmm. nak cari duit hmm. dengan terus bekerja tanpa perlu mencari ilmu lagi tak perlu nak pergi ke menara gading ke hmm. nak pergi ke universiti ke nak ke mana-mana ke hmm. kami cuma nak hidup dengan apa yang ada ni hmm. yes, kami man. boleh buat kekayaan hmm. dengan alasan mereka beberapa insan-insan yang lain pun hmm. boleh menjadi kaya tanpa menyambung pelajaran diberikan hmm. contoh-contohnya hmm. bill gates hmm. contoh mark zuckerberg dan sebagainya hmm. Tetapi kita katakan benda inilah yang perlu kita sama-sama lihat adakah ini taruhan yang kita nak letakkan pada diri anak muda yang hidup tanpa pengetahuan pada masa depan sedangkan kita tahu antara kunci kejayaan anak muda ialah ilmu ilmu itu sendiri yang kita hmm. akan bicarakan nanti insyaAllah hmm, MasyaAllah Masya-Allah takut Ustaz kalau pemimpin tapi semua tak berilmu. Allahuakbar. Nak ke mana tu? Nak pergi naik <laughs> kereta ke mana ni? Tak tahu mandu kereta apa kan. Wallah sebenarnya banyak lagi nak tanyakan. Salah satunya soalan nak tanya seorang sahabat umur 18 19 tahun memimpin peperangan. kita hmm. Allah, kita kan, 18 Allah. 19 main gasing lagi so. <laughs> tu. zaman dulu lah. Insya-Allah kita nak berhenti berehat seketika penonton sekalian insya-Allah kita punya topik anak muda taruh masa depan selepas ini hanya di Assalamualaikum. Terus tetap bersama kami. Insya-Allah. warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kerana masih setia bersama kami di Assalamualaikum. Untuk topik kita pada hari Jumaat hari Malaysia ini, anak muda taruhan masa hadapan dan masih lagi bersama dengan pensyarah Fakulti Pengajian Quran dan Sunnah Universiti Sains Islam Malaysia yang bahagia Ustaz Muhammad Shamsul Hakim Abdul Samad Ustaz. Tidak. Ustaz sebutkan sendiri banyak 70% statistik kan Ustaz. Ya. Anak yang baru habis SPM tu sendiri 70% depannya tak nak sambung. Cukup dah mungkin boleh banyak lagi sudut-sudut pendapatan aku boleh dapat untuk teruskan hidup insya-Allah. Ya. Begitu Ustaz. Itu sebenarnya bagi saya sangat menakutkan. Saya punya gambaran macam saya sebut tadi mungkin ada yang tak ada. kalau naik kereta ramai ni kita nak menuju ataupun naik kapal lah ramai ni hmm. tak ada siapa tahu ilmu berlayar di bahtera Allah, Allah. Allah. tak ada siapa tahu macam mana cara nak mendapatkan makanan untuk pergi berlayar sendiri apakah nasib mereka sepenuhnya di atas anak kapal tu sendiri wallahu alam ustaz uh, sedangkan satu kisah sendiri mungkin ustaz boleh kongsikan kami kisah hmm. bagaimana Sayyidina Usamah bin Zaid radhiyallahu hmm. an sendiri cucu angkat baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam yang salam. nabi sendiri pilih uh, untuk memimpin satu peperangan yang sangat besar sedangkan Betul. sahabat sendiri pun nak tanya Nabi ada lagi Khulafa Rashidin mungkin ada Abu Bakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Uthman dan juga hmm. Sayyidina Ali. Ada lagi ramai lagi lah. Tetapi tetap Nabi bertegas. Kenapa begitu? Adakah sebarang ilmu-ilmu uh, yang kita boleh faham jadi lambang dan simbol penerusan anak muda itu sendiri sebab ini, ini ada peperangan di, di hujung-hujung umur-umur uh, Nabi. Sallallahu alaihi wasallam. Boleh boleh Ustaz kongsikan. Bila mana kita berbicara tentang anak muda, hari ini antara yang menjadi uh, kita panggil mungkin kekurangan ataupun kelemahan dalam diri kita sendiri itulah menampilkan sosok idola untuk anak muda itu sendiri Mereka seolah-olah ketandusan idola-idola yang baik untuk menjadi teladan buat diri mereka, membangunkan diri mereka sepertinya hmm. Hari ini kalau orang tanyakan anak muda, siapa yang menjadi teladan buat kamu, dia akan sebutkan nama-nama yang tak sepatutnya disebutkan hmm dan kebiasaannya idola-idola untuk hari ini biasanya dikaitkan dengan kekayaan wang ringgitnya. Ya. Yeah. Yeah. itulah harapan anak-anak muda yang ada pada hari ini mm. buat apa pun konten, Facebook ke apa matlamat ini satu iaitu kami nak jadi seperti mana si kaya itu, si kaya ini. Si kaya. Mm. Si kaya ini. Sedangkan kalau kita lihat bagaimana Nabi sallallahu alaihi wasallam membangunkan anak-anak muda pada satu ketika dahulu mm. Persoalan tentang menjadi kaya ini bukan persoalan yang paling utama diletakkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bahkan yang dibangunkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam pada diri anak muda ini iaitu sifat kebolehan untuk memimpin. Pasal apa? Sebab kita sebutkan anak-anak muda ini adalah merupakan taruhan masa depan. Bila mana kita melihat anak kita, jangan takat melihat kita cuma perlu bagi makan, bagi minum, kemudian besarkan dia. Kemudian kita kata okey, selesai okay. tanggungjawab. Tak. Kita mesti mencipta ataupun kita panggil, kita mesti membentuk legasi yang akan mewarisi kehidupan kepimpinan kita pada hari ini. Hmm. Kalau kita seorang ayah, kita ni nak hidup sampai bila-bila ke? Hmm. Tak hmm. akan hmm. hidup sampai bila-bila. Hmm. Kita tahu akan ada yang kita akan tinggalkan. Keluarga kita kita akan tinggalkan. Bila mana kita meninggal dunia. Tapi kalau tidak ada legasi kepimpinan dalam keluarga, agak-agak hmm. selepas ketidakadaan kita, siapa yang akan memimpin keluarga kita? Hmm. Apa ciri kepimpinan yang perlu ada? Adakah kepimpinan itu akan datang dengan kejahilan? Tak boleh. Kepimpinan itu mesti datang dengan keilmuan dan sebagainya. Bayangkan kalau kita kata lepas kita meninggal, anak kita tak tahu nak buat apa. Hatta nak uruskan jenazah kita pun tak tahu. Apatah lagi nak menguruskan ibu dan juga adik-adik dia -adik yang lain. Maka pada ketika inilah kalau kita lihat Nabi SAW bila mana menyebutkan tentang anak muda. Antara yang dilihat pendidikan yang penting terhadap anak muda ini itulah membina Sifat-sifat kepimpinan Maka kalau kita lihat antara contoh yang telah pun dibangunkan oleh Nabi dengan jayanya Iaitulah seorang anak muda yang bernama Usamah bin Zaid Yang telah dilantik menjadi General Perang Ya yeah. Ui, hari ini kalau sebut general, general perang ni biasanya minta maaflah tuan-tuan eh? Dalam tentera biasanya akan berumur 4 tahun, 40 tahun ke atas. 40 tahun. Kalau kita tengok apa, perarakan mereka tu ah, sendiri, ya. kita pun nak kalau, kalau general tu. Kalau jeneral tu pasti. <coughs> kalau pun ada yang kata muda-muda ni, captain <coughs> lah. Captain. Captain sajalah. Eh. Tapi kalau general tu biasanya 40 tahun ke atas. Yeah. Tapi bayangkan Nabi SAW salam salam salam. dalam membina sifat kepimpinan pada diri anak muda ni, Nabi pernah melantik Seorang anak muda yang umurnya tak cecah 20 tahun yes. Disebutkan dalam riwayatnya Usama bin Zaid ini Umurnya waktu dilantik oleh Nabi SAW Untuk memimpin ketumbukan tentera mm. Yang mana ianya dihadapkan Untuk nak pergi membawa kumpulan tentera yang banyak Bukan menghadap kuasa yang lemah mm -hmm. Tetapi untuk menghadap satu kuasa yang besar Yang berada di bumi Syam mm. Iaitulah kekuasaan Rom Allahu Akbar, Allah Akbar. Besar, bukan calang-calang tanggungjawab yeah, ni. Tamadun rum besar gitu. Eh? Maka orang tanya, kenapa Nabi SAW memimpin anak muda? Mm -hmm. Kat sini kita kena kenal dulu mm -hmm. yang dipilih ni bukan Nabi kata kita pergi cherry pick. Cherry. No. Bukan. Mm -hmm. bukan. Bukan, Nabi pilih ikut suka tak. Mm. Nabi pilih ni kerana adanya sifat-sifat ataupun syakhsiah kepribadian yang melayakkan dia menjadi seorang anak muda yang layak diangkat menjadi seorang general. Kalau kita tahu macam disebutkan dalam bahasa awal tadi, ini merupakan cucu angkat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bila sebutkan cucu angkat Nabi, dia membesar di persekitaran Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bila mana dia hidup di persekitaran Nabi sallallahu alaihi wasallam, dia merupakan anak kepada siapa? Dia Usamah bin Zaid bin ha Harithah, anak kepada anak angkat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Cuma kalau kisah-kisah panjang atau sama bin Zaid panjang. panjang. Tapi menarik. Saya saya sarankan tuan-tuan Buka kitab-kitab yang menceritakan berkenaan tentang... Usamah bin Zaid dan ayahnya Zaid bin Harithah. Zaid bin Harithah ni... Ayah dia ni kulit putih. Ya. Anak dia ni kulit gelap. So dia macam berlainan. Watak luaran. Maka pada ketika mana Nabi SAW melantik dia menjadi seorang pemimpin... Pada ketika itulah mulut-mulut orang-orang munafik Allah Allah. mula mempersoalkan hmm, hmm. siapa budak yang umur 18 tahun ni hmm, yang hmm. nak diangkat oleh Nabi SAW sebagai Allah. seorang general hmm. kami macam tak berkenan hmm. dia ni jadi general hmm. sebab nak jadi general ni mesti kena dapatkan ketaatan orang bawah tiba-tiba awal-awal -tiba, yeah. lagi waktu pelantikan dah dipersoalkan hmm. bukan orang-orang sahabat Nabi sahabat-sahabat yeah. Nabi semua redha yeah. taat Abu Bakar taat Omar taat dan juga lain-lain taat tetapi yang bangkitkan persoalan Siapa Usama bin Zaid untuk diangkat sebagai khalifah ini, kalau baca dalam uh, sirahnya, okay. adalah orang-orang munafik. Sebagai okay, pemimpin. Maka Nabi SAW menyatakan Allah. dalam lafaznya, sekiranya kamu memperkatakan sesuatu yang buruk, in ta'antum fihi, sekiranya kamu ta'an dia, ta hmm. orang kata cakap benda-benda buruk tentang dia lah maka kamu juga adalah orang yang sama mempersoalkan tentang kepimpinan bapanya dulu. Zaid bin Bapa dia adalah merupakan seorang jenderal perang juga ha? rupanya. Ya, betul. Zaid bin Harisa. Kenapa saya ceritakan benda ni? Barulah orang faham hmm. Kenapa anak dia ni diangkat menjadi General Perang juga Sebab dia mungkin akan mendapat ilmu Secara tidak langsung daripada bapanya juga Yang merupakan seorang General Perang hmm. Itu sebab kita kata bila mana kita ni dah hebat hmm. Jangan biarkan kehebatan itu Terhenti pada diri kita Kita hmm. kena membina legasi kepimpinan kita Untuk anak-anak kita hmm. Biar anak kita tu kalaupun tak jadi hebat seperti mana kita hmm. Dia jadi lebih hebat daripada kita hmm. Ini yang dibuat Nabi sendiri memberikan suntikan-suntikan ilmu kepada dia. Bapa dia pula mengajarkan kepada dia secara tidak langsung bagaimana ilmu-ilmu tentang kepimpinan dan sebagainya, peperangan dan sebagainya. Sehinggalah Usama bin Zaid ini menjadi seorang pemimpin yang mana diangkat oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam pada bulan Safar. Sebulan sebelum daripada Ha Ini bulan Safar kita dia. Bulan Safar kita. Sebulan sebelum daripada kewafatan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi bentuk ketumbukan tentera tersebut hmm. Walaupun dengan persoalan-persoalan oleh orang munafik Tetapi akhirnya dengan jawapan Nabi yang tegas hmm. Dia merupakan orang yang aku angkat hmm. Dan benda ini dimaklumi Usama bin Zaid adalah merupakan Sebab yang kedua adalah merupakan Insan yang sangat-sangat dicintai oleh Nabi Alaihi Wasallam. Nabi sangat-sangat sayang dia Sampai diceritakan kalau Nabi nak tunggang Unta pun hmm. dalam peristiwa Hajatul Wada' Waktu Nabi nak bergerak ke Muzalifah Unta Nabi itu Nabi rendahkan hmm orang kata pasal apa yang benar ambil rendahkan unta dia hmm. tunggu siapa ni hmm. nabi tengok mencari-cari rupa-rupa hmm. je datang usamah bin zaid Masyarakat cucu tunggang dia. dengan dia Masyarakat. naik berdua Masyarakat. Sampai kata nabi sanggup tunggu usamah untuk nak bergerak sekali maksudnya sayanglah nabi tunggu dengan usamah bin zaid dan gelaran yang diberikan kepada usamah bin zaid siapa yang tahu Al-Hibbu hmm. alhibbu Al ibnulhibbi masyaallah saya orang seorang kekasih anak kepada seorang kekasih hmm kekasih hmm. dia yang pertama iaitu Zaid bin Zaid bin Harithah, Zaid bin Harithah. Hmm. dia pula anak kepada kasih hmm. Nabi sallallahu alaihi wasallam subhanallah eh maka di sini kita dapat lihat bagaimana Usamah bin Zaid yang dilantik pada usia 18 tahun ini hmm. dan tuan-tuan pelantikan ini tak sempat Nabi sallallahu alaihi wasallam lihat Allah kejayaannya Masuk. sebab Nabi wafat sebulan lepas daripada lantik yeah. Tetapi tetapi mana Abu Bakar radhiyallahu taala anhu hmm. mengambil tugasan sebagai khalifah pada waktu itu masih lagi kedengaran suara-suara untuk nak mempertikaikan pelantikan Usamah. Yeah. Tapi pada ketika itu, kata Abu Bakar radhiyallahu taala anhu, siapa aku untuk nak mempersoalkan pelantikan Nabi sallallahu alaihi wasallam? Abu Bakar mengekalkan keputusan apa yeah. yang telah diputuskan oleh Nabi sebagai kepimpinan pada masa tersebut yeah. dan terus mengarahkan pada ketika itu Usamah bin Zaid bergerak dengan tentera dia yeah. dan yang lebih hebatnya kalau kita lihat kepada sirah yang lebih halus lagi, waktu ketika mana Abu Bakar yeah menghantar ucapan selamat tinggal kepada kutumbukan tentera yang dipimpin oleh Usamah bin Zaid ini pada ketika itu dah datangnya Abu Bakar sampai kepada tempat Usamah bin Zaid yang pada waktu itu sedang menunggang kenderaan dia Usamah bin Zaid turun daripada kenderaannya supaya dapat dinaiki oleh Abu Bakar yang namanya kenderaan tersebut supaya dapat lebih tinggi daripada Usamah bin Zaid tapi dia kata apa dia wala anta nazila wala anta nazilan wala ana rakib masyaallah kamu takkan turun aku pun takkan naik Maksudnya Abu Bakar menunjukkan kemuliaan Allah. tersebut kepada Usama bin Zaid. senomar Omar seminggu. Hmm. Kalau pun ada cerita, kita kata soalan dia mempertikaikan kepada uh, Usama bin Zaid. Hmm. Kalau pernah dengar cerita bagaimana satu ketika, ketika dia memberi, membahagi bahagikan harta rampasan. Waktu dia bagi pada anak dia, dia bagi RM3,000 je. Hmm. Tapi tiba-tiba pada Usama bin Zaid, dia bagi RM3,500. Hmm. Anak dia tengok, Abdullah bin Omar tengok. Eh, kenapa dia dapat lebih daripada aku? Hmm. Lebih kurang umur kita. Umur kita kan? Umur. <laughs> Apa kata Omar? Dia ni merupakan anak kepada seorang yang disayangi oleh Nabi lebih daripada ayah kamu disayangi. Maka dia kena dapat lebih daripada aku. Subhanallah. Ah. Ha. Tapi dengan apa yang dibuat keputusannya oleh Khalifah Umar pada ketika itu, bergeraknya tentera Usama bin Zaid menuju ke perbatasan bumi uh, Syam tersebut dalam masa 40 hari saja tentera Syam, tentera Rom dikalahkan. Masya-Allah, Allahu Akbar. 14 tahun hmm. bayangkan Masya Allah, Hebat, Ustaz. Eh? Masya Allah. Ustaz. <laughs> Macam mana Ustaz hari ini kita bukan saja kita nak letakkan taruhan anak muda itu memimpin batalion perang Ustaz. tapi nak letakkan taruhan anak muda itu sendiri menguruskan urusan harian dia pergi mandi jadi imam ke? jadi imam <laughs> sekali pun pun kita rasa ragu-ragu dan was-was masya-Allah kita perlu banyak kita perlu uh, fikirkan semula ya. macam yeah. sahabat kita Rashidah Ramli kata sekarang masing-masing sibuk dengan gadget Ustaz. jadikan in, jadikan influencer sebagai idola malas untuk sambung belajar Allah kalau ini pemimpin masa depan kita risau Ustaz kita nak tanyakan mungkin nah, kita ada berbaki 4 minit insya-Allah Ustaz bagaimana cara Rasulullah sallallahu so, sendiri mendidik anak-anak muda sendiri tu. Kita kata bringing dan grooming dia tu memang bukan macam tadi cari pick main pilih tetapi memang grooming daripada kecil tu ada laluan yang macam mana cara Rasulullah. Bagaimana kita nak buat untuk hari ini Ustaz? Ini yang saya sebutkan sebahagiannya tadi. Yang pertamanya bila Nabi SAW nak membangunkan so, anak sah. muda yang pertama Nabi jelaskan dulu matlamat hidup dia. Awak hidup untuk apa? Hari ini bila mana, minta maaf ya, saya kita pernah melalui zaman-zaman kita dulu muda ya yeah. <laughs> Nampak, ya. <Yeah. laughs> Waktu tu kalaulah anak-anak muda tidak diperjelaskan matlamat hidup dia, mm. maka pada ketika itu pasti dia akan hidup dengan hanyutnya dia dengan godaan-godaan dunia yang banyak ni. Macam disebutkan oleh uh, penonton setia kita tadi kan mm. masalah tentang gadget dan sebagainya ni. Kenapa berlaku begitu? Mm. Kalau seseorang itu ada punya matlamat yang jelas dalam hidup dia Pasti dia akan disebutkan dengan matlamatnya Bukan disebutkan dengan sampingannya yeah. Maka inilah yang telah dibuat oleh Nabi SAW Dididiknya anak-anak muda itu dengan matlamatnya Dan bagaimana dididik anak-anak muda itu dengan matlamatnya Pastilah ianya dididik dengan ilmu. ilmu Satu Selepas daripada ilmu itu dididik Mereka itu dididik dengan pengorbanan kalau kita lihat, hmm. antara generasi-generasi awal yang dihantar oleh Nabi SAW untuk oh. melakukan kerja dakwah adalah anak-anak muda. Hmm. Muaz bin Jabal yang dihantar oleh Nabi pergi ke Bumi Yaman. Hmm. Mus'ab bin Umair yang dihantar sebagai pendakwah ke Bumi Madi. Hmm. Hmm. Mardinah, Nabi tak hantar orang-orang yang berusia dan sebagainya. Hmm. Tapi hmm. Nabi hantar anak muda pasal apa? Hmm. Selain daripada keilmuan yang mereka miliki, Nabi nak ajar pada diri anak-anak muda ini sifat berkorban itu sendiri meninggalkan keluarga meninggalkan tanah air mereka mendahului nabi SAW menuju ke tempat-tempat oh, tersebut ya yeah. mm. tapi hari ni kalau kita sebut oh tak apalah biarlah orang tutup pergi dulu kata mm. mm. dalam saf-saf solat -saf pun minta maaf lah eh. ya yeah. sepatutnya anak-anak muda inilah yang menjadi pelumba-pelumba mengejar saf-saf awal dalam salat tiba-tiba yeah. bila kita pergi ke masjid yang menjadi pelumba-pelumba saf-saf mm. awal tengok mm. yang duduk di saf-saf awal, awal tu mm. semua yang jenis dah pun putih rambut Allah. yang gigi pun dah berkurang bukan kita kata tak bagi boleh mm. Tapi maksudnya, di mana pelumba-pelumba yang sebelum ini dilihat gah, mm -hmm. memecut motor-motor tanpa merasa takut, mm -hmm. di mana kita, ketika mana kita berdiri di hadapan Allah Subhanahu wa yeah. ha, Maka inilah yang kita sebutkan perlunya didikan-didikan ilmu yang memberikan pencerahan bahawasanya kegembiraan untuk anak muda itu bukan pada pecutan motonya, mm -hmm. bukan pada remnya, rem mm -hmm. motor tersebut. Yeah. Tetapi kegembiraan mereka itu sepatutnya berada di ruangan-ruangan salat. Kegembiraan mereka itu sepatutnya berada di majlis-majlis majlis ilmu. Kegembiraan mereka itu, kalau sampai peringkat mereka itu boleh berada di perbatasan-perbatasan jihad sekalipun. Maka inilah perkara yang perlu dimasukkan dalam diri anak muda pada hari ini. Berbanding dengan cerita-cerita yang lain. Seronok dapat duit banyak, percayalah anak-anak muda duit banyak itu, kalaupun kita kata duit itu tetap diperlukan untuk kehidupan kita untuk hari ini, mm -hmm. tetapi itu bukan matlamat bagi mencapai kebahagiaan dalam hidup. Mm -hmm. Never. Mm -hmm. Bahkan sebahagian daripada orang yang mengejar akan perkara ini bila sampai dia memilikinya dia akan menyesalinya. Mm hmm. Allahubbar. Ini kata-kata orang yang telah melalui zaman muda. Mm hmm. Masya-Allah tu kita Allah kita risaukan seni anak muda sebab betul Ustaz saya setuju sangat sebab bila mana kita tanya anak muda siapa idola kamu adalah mereka yang sekaya itu. Allah. Tak kisahlah apa bidang sekaya itu, bidang gadget sekalipun bidang mesti sekaya adalah idolanya betul. Anak muda sekalian kita tanya balik diri kita hari ini siapa idola kita dan kita nak jadi ke mana dan ke mana kita nak pergi InsyaAllah Baik, kita, kita nak berhenti berehat seketika Selepas ini, bukan saja kita dah kisah Usama bin Zaid Kita nak tahu juga salah satu pemimpin bukan zaman Nabi Adalah Muhammad Al-Fatih MasyaAllah, Allah, itu Lama, ratusan tahun Selepas oh, Nabi Usama Kita Allah. nak tahu juga kisahnya <laughs> Tapi hanya selepas ini Dia Assalamualaikum Teruskan setiap bersama kami InsyaAllah Allahumma ala sayyidina Muhammad wa ala washabihi wa, barik Terima kasih setiap bersama kami di Assalamualaikum topik kita anak muda taruhan masa hadapan. Alhamdulillah. apa pun tadi ustaz Syamsul Hakim dah kongsikan kepada kita kisah yang agung daripada seorang sahabat Sayyidina Usamah bin Zaid. Masya-Allah. dan itu orang tak boleh lah dia hidup zaman nabi duduk pun haulan nabi sallallahu alaihi wasallam kita nabi pastinya dapat sifatnya bapaknya tapi kita bicarakan pula adalah sultan Muhammad Al Fatih dan bukan berbangsa Arab pun Masya Allah uh, Seumur 21 tahun uh, telah memimpin Dan telah membebaskan satu kota yang mana Allah sebutkan dalam Al-Quran Masya Allah Sehingga kan Nabi, mafhum Nabi yang mungkin Yang kita semua sedia maklum Sebaik-baik tentera adalah bala tenteranya Dan sebaik-baik uh, sebaik baik uh, pemimpin adalah pemimpinnya Iaitu Muhammad Al-Fatih yang dirujukkan Masya Allah Mungkin Ustaz boleh kongsikan sikit kisah ini Dan kenapa uh, Muhammad Al-Fatih itu begitu agung Dan yang patut kita contohi uh, Masya Allah silakan Tuan-tuan, perempuan yang dirahmati Allah ta'ala ini yang disebutkan tadi bahawasanya sebenarnya bagi kita anak-anak muda Muslim secara khususnya, kita tidak pernah tandus dengan sosok tubuh yang boleh kita jadikan sebagai teladan hidup. Contoh teladan bagi hidup kita tinggal lagi kita nak mencari ataupun tidak dan pencarian itu pastilah menerusi jalan ilmunya. Yeah. Kalau kita tidak menyertai jalan ilmu ini, kita tak akan bertemu dengan nama-nama ini. Kita mm. hanya akan bertemu dengan nama-nama yang naik di punya Instagram kita, betul. di TikTok kita, yeah. di Facebook kita. Ya yeah, ya. Yeah. Tapi kalau nak jumpa dengan nama anak-anak muda yang hebat ini, bagaimana mereka itu dibina kepribadian yang unggul ini? Sertailah perjalanan ilmu yang mana ianya memberikan kenikmatan lebih daripada sekalian yang lain. Yeah. Cerita tentang Sultan Muhammad Al Fatih Insan yang telah hidup dengan satu matlamat ni apa dia? Siapa tahu? Nak membenarkan sabda Nabi SAW. Allah, itu hidup dia, aku nak tengok apa yang Nabi cakap itu menjadi betul. Sebab Nabi sebutkan latuf tahan al qasdin tiniyah, amir, dalik amir, Sebaik-baik tentera yang memimpin pembukaan kota Konstantinopel itu adalah Seorang pemimpin yang terbaik dan tentera yang menyertainya adalah merupakan tentera yang terbaik. Usaha itu bukan dibuat oleh dia. Usaha itu terlebih dahulu dibuat oleh ayah dia. Tetapi waktu usaha dibuat oleh ayah dia, maka ayah dia meminta pandangan daripada para ulama yang hidup sezaman dengan dia. Adakah aku orang yang dimaksudkan akan membuka kota Constantinople? Para ulama tengok kepada kepribadian dia, nampak gaya bukan lagi. Bukan lagi. Maka kata dia, kalau bukan aku Aku akan pastikan yang akan membenarkan sabda Nabi itu ialah anak aku. Maka dia usahakan anak itu semenjak daripada usia kecilnya. Dididik dengan penuh keilmuan, dengan penuh ketakwaan. Sehinggalah pada usianya 12 tahun, ayah dia terus melantik dia menjadi sultan. Menggantikan diri dia pada usia 12 tahun. Di PSR, Ustaz. UPSR, hmm, <laughs> waktu anak-anak muda kita main hmm. Mobile Legends, ah, PUBG. PUBG. Tapi anak ini sudah sedia untuk memimpin ummah, 12 tahun, 12 tahun usia dia. Tetapi sebelum lagi pada disediakan untuk menjadi Sultan, ayah dia telah mendidik dengan keilmuan yang sangat-sangat hebat. Ya. Bukan takat keilmuan yang hebat, anak dia telah dilatih dengan kehidupan beribadah seawal daripada usianya. Hmm. Maka kalau dibuka cerita tentang Sultan Muhammad Al-Fatih, dia tidak pernah meninggalkan yang namanya tahajud semenjak daripada dia menjadi seorang yang baligh. Allah Sampai kan bukan solat lima waktu. Bukan solat lima waktu. Tahajud. tahajud. Allah. Waktu nak jadi pembuka kota Konstantinopel ini hmm. sifat dia tu telah pun disempurnakan dengan begitu caranya. Masya Allah. Allah. Selain daripada dia diajar untuk bijak berstrategi, hmm dan adil dalam memimpin hasil daripada didikan seorang ayah yang disebutkan tadi hmm. peranan seorang ayah dalam memimpin yeah. seorang anak menjadi seorang pemimpin yang baik kesannya sangat-sangat besar hmm. dan hasil daripada usaha inilah alhamdulillah hmm. apa yang telah ditunjukkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam sabdanya ini ianya telah dibenarkan oleh Sultan Muhammad Al-Fatih pada tahun 857 Hijrah 857 hmm. maksudnya hmm. berapa tahun 800 tahun hmm. 800 tahun selepas daripada Nabi kewafatan Nabi kewafatan Nabi Alaihi Wasallam. Lebih kurang begitu mm. eh. So jarak di antara dia dengan Nabi jauh. Jauh sangat, jauh. Jauh, jauh tersendam sangat tersendam kan kalau orang kata eh, sama Bizrul dulu hidup zaman hmm. Nabi kan. Ah. Ini 800 tahun selepas daripada kewafatan Nabi Sallallahu Alaihi Di mana ia tanggal jatuh pada tanggal 20 Jumadil uh, Ula Jumadil Ula dari pada tahun 857 bersamaan dengan 29 Mei tahun 1453. Terbukanya kota yang sama sekali pada ketika itu mereka tak pernah menyangka akan terbuka sebab kota Constantinople ni kalau nak ceritakan mungkin yeah. kita buat satu sisi lah kita buat satu sisi Bukan ini. satu banyak so, ratusan tahun <laughs> punya peperanganlah <laughs> dia punya kota tu adalah kota yang paling teguh yang dimiliki oleh pasukan Byzantium Rom Timur. ya yeah, eh? macam mana dia buat dia punya kota tu digenangi <laughs> dengan airnya Air. dan serangan antara serangan yang termantap adalah oh. datang daripada armada lautnya yeah. sedangkan Nihirinya. laluan bagi armada laut itu telah pun ditutup, ditutup. dipasang rantai-rantai bagi menghalang pergerakan kapal, kapal. kapal tapi yeah. diceritakan bagaimana puluhan kapal itu dilalukan bukan pada lautan yeah. tapi dilalukan pada daratan yang berbukit <laughs> subhanallah tarik kapal, tarik kapal. Allah. Subhanallah. Dan, marus, eh? oh, subhanallah oh subhanallah <laughs> kalau cerita tentang Sultan Muhammad Al-Fatih ini anak-anak muda daripada kalian mencari cerita-cerita lain Korea dan sebagainya. Allah. Cari cerita Sultan Muhammad Al-Fatih ada dalam YouTube eh? Ada. Dia Bo buat di mana-mana Ustaz boleh kalau di Walaupun kita kata bukanlah kita dapat lihat realiti sebenarnya paling kurang jalan cerita itu ada untuk anak-anak muda ni mendapat inspirasi bagaimana untuk menjadikan diri dia bukan takat kita kata orang-orang yang biasa tetapi orang-orang yang luar biasa insyaallah. Mm -hmm. Ini yang perlu ada. Masya-Allah. Bukan saja anak muda itu dipersiapkan ilmunya ustaz. Eh? Uh, kalau kita belajar Muhammad Al-Fatih itu daripada kecil diha dihafal peta-peta peta dunia dan yep. sebagainya untuk mengetahui strategik perang bukan tetapi tentu juga bertubuh badan yang sihat. Hari Sibar ini Allah. anak muda sendiri pun banyak asik, asik sakit dan sebagainya. Allah Dia kena hujan saja dah dalam masalah yang uh, Jadi itu anak muda ini ini pesanan kepada kita semua insyaAllah Saya sendiri pun ini adalah peringatan untuk kita. masya hmm. ustaz. George Santayana uh, hmm. seorang ahli falsafah Sepanyol ada mengatakan those who cannot remember the past are condemned to repeat it. Siapa yang uh, tidak mengetahui sejarahlah kita sebut kan adalah kita sebut condemn dia sebut ni condemn atau lah, Termaktub ataupun memang dia akan ulang balik dan melihat kepada anak muda hari ini kalau kita mm -hmm. tengok sejarah Islam yang jatuh masya-Allah Ustaz adalah apabila Islam itu sendiri telah telah ditinggalkan tak sangat sekular dan hiburan dunia itu hedonisme itu yang telah dilakukan oleh orang-orang Islam sendiri sehingga menjatuhkan Islam itu sendiri sehinggalah Islam itu jadi liberal dan sebagainya yep. masya-Allah Ustaz uh, mungkin melihat kepada anak muda yang hari ini apakah faktornya ustaz adakah sebabkan kurangnya ilmu itu menyebabkan punca kerosakan moralnya ustaz pada hari ini bagaimana ustaz okey hmm. uh, apa yang disebutkan oleh George Santana hmm. nama dia panjang lagi sebenarnya <laughs> oh, kalau okay. kita tengok nama dia George Agustin Nicholas Ruiz di Santayana oh tu dia nama enam. panjang nama. tu <laughs> uh, seorang uh, ahli falsafah atau pemikir yang berada di bumi Sepanyol yeah. eh yang hidup sekitar dalam tahun 1863 begitu eh hmm. Apa yang disebutkan berkenaan seseorang yang tidak mengingati masa lalu hmm. maka dia berpotensi untuk dikutuk hmm. bagi apa yang dia akan ulang daripada kesilapan pada hari ini. Bila disebutkan tentang sambutan Hari Malaysia. Yeah. Secara, secara kita kata untuk negara kita hmm. ini. Kita telah pun mencecah usia 59 tahun daripada pembentukan Persekutuan Tanah Melayu ini bersama dengan negeri-negeri Selat dan juga lain-lain lagi padanya. Kita harus ingat bahwasanya sejarah yang diulang cerita ini bukan sekadar satu penceritaan yang kosong. Ya. Hatta kalau kita kata dalam sebagai kehidupan sebagai seorang muslim kita ada kisah-kisah yang lebih panjang daripada itu. Ya. Sirah Nabi sallallahu alaihi wasallam dan sirah-sirah nabi-nabi sebelum lagi pada itu yang perlu kita ulang cerita yang perlu kita ulang lihat hmm. sebagai satu pengajaran dan juga teladan dalam hidup hmm. di mana antara pengajaran dan juga teladan yang penting untuk kita sama-sama ambil hmm. iaitulah kita hendaklah meneliti tempat-tempat yang mana ianya pernah berlaku kesilapan satu masa dahulu hmm. supaya tidak diulang dalam peristiwa hari ini. Hmm. Kita tahu kalau dalam sejarah dulu contohnya kita kata antara yang pernah diambil sebagai pengajaran yang besar dalam sirah Nabi sallallahu alaihi wasallam iaitulah bagaimana para sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam pada ketika mana lupa akan pesan Nabi dalam peperangan Uhud contohnya Sehingga mengakibatkan hampir-hampir umat Islam itu ditewaskan dalam jumlah yang lebih besar walaupun berlakunya gugur syahid sebahagian daripada mereka. Kisah-kisah yang pernah berlaku daripada sejarah-sejarah hitam daripada zaman-zaman pemerintahan Abbasiyah dan juga Uthmaniyah um, selepas daripada itu. Bagaimana ketika mana Allah telah melapangkan bagi kita dunia dengan dibukakan segala rezeki untuk umat Islam. Yeah pada ketika itu sebahagian yang lupa akan tanggungjawab dia hmm. telah pun mengabaikan disebabkan oleh hanyut dengan dunianya. Yeah. Dan kita yang telah pun diberikan kemerdekaannya 65 tahun, diberikan pembentukan Persekutuan Tanah Melayu ini hmm. sampai 59 tahun. Yeah. Pasti dalam tempoh-tempoh yang telah Allah kurniakan sejarah sejarah hidup ini, hmm. ada beberapa-beberapa momen yang kita tahu ianya tak sepatutnya berlaku dalam sejarah begitu. Yeah. Contohnya kalau kita lihat dalam sejarah tahun 63. Hmm. Eh, hmm. 13 Mei 63. Mei. Hmm. Apa yang berlaku daripada percakaran sesama kita yang tinggal dalam senegara ini. Ya. Antara perkara-perkara yang kita kata tak sepatutnya berlaku ya. dan ia telah pun berlaku. Ya. Dan sepatutnya anak muda mempelajari daripada sejarah tersebut untuk tidak mengulangi sejarah hari ini seperti mana yang telah dinyatakan oleh ya. Joss Santayana. Walaupun dia bukan seorang Muslim tetapi kalimahnya adalah merupakan kalimah yang benar. Ya. Setiap daripada sejarah itu memberikan kita pelajaran dan juga teladan yang ya. patut kita sama-sama seluruhi. Ya. Ya. Kalau bukan dengan jalan ilmu bagaimana jalan yang kita boleh tahu. Mm -hmm. So anak-anak muda jangan tinggalkan diri daripada ilmu mm -hmm. dan ilmu itu kita tahu bukan kita kata semata-mata yang kita kata kehidupan soalan SPM, SPM sebagainya. <laughs> tak, dia lebih jauh daripada itu. Mm -hmm. Ilmu disebutkan dalam uh, bahasanya mm -hmm. daripada buayan sampailah kepada liang liang, lahat. liang lahatnya. Di sinilah bila mana kita dapat ilmu mm -hmm. yang memberikan kita pelajaran daripada kehidupan yang lepas, kita akan ada sesuatu bekal bagaimana untuk berhadapan dengan masa depan kerana sejarah ini adalah sesuatu yang berputar. Ya, pastinya. Ah. Eh? Apa yang berlaku dia akan berulang. Dan bagaimana ia berulang itu kita akan tahu bila tiba masanya walaupun wataknya mungkin berbeza, tempat dan keadaannya mungkin berbeza, tetapi episod itu adalah episod yang sama. Allah Alam. Semoga yang berulang tu adalah perkara yang baik Ustaz. Amin ya Rabb. Kita sangat takut sekiranya kita. Nauzubillah nauzubillah nauzubillah. Masyarakat Malaysia masyarakat yang majmuk. Ustaz sendiri Betul. sebutkan Madinah juga masyarakat yang majmuk. Betul. Dan pastinya sebenarnya hari ini kita boleh katakan seluruh seluruh dunia sendiri negara-negaranya adalah terdiri daripada masyarakat yang majmuk. Perbe perbezaan bangsa dan agama dan sebagainya. Tetapi hari ini kita melihatkan kita merisaukan anak muda itu sendiri macam Betul. bukan saja uh, resis terhadap bangsa berbeza tetapi resis terhadap Bangsa sendiri dan agama sendiri mempunyai pelbagai, bukan saja kita janganlah bercakaran antarabangsa tetapi jangan Sama bercakaran kita. antara agama sendiri. Bagaimana Ustaz untuk nak, mengapa pentingnya kesatuan Islam itu sendiri dan juga kesatuan hari-hari Malaysia, masyarakat yang pelbagai ini sendiri. Dan bagaimana nak letakkan anak muda itu sendiri tidak rasis. resis. Bagaimana, Ustaz? Cool. Bila sebutkan tentang isu ini sebenarnya, Antara yang menjadi puncanya seperti mana yang disebutkan dalam bicara tadi, tanpa tadi, iaitu kita tidak pernah mempelajarinya daripada apa yang telah pun berlaku. Yeah. Adakah kita tak punya contoh teladan daripada kisah-kisah yang lepas bagaimana sebenarnya sepatutnya yeah. sebuah negara yang memiliki kemajmukan yang tinggi ini patut dibangunkan. Yeah. Antara yang terhampir bagi kita, anak-anak muda Muslim ini, yeah. iaitu kisah pembentukan negara Madinah itu sendiri yang yeah. sememangnya terdiri daripada kemajmukan yang tinggi. Kalau kita baca dalam tulisan-tulisan sirahnya sewaktu so ketibaan Nabi sallallahu alaihi wasallam Yahudi yang mendiami bumi Madinah itu sudah pun mencecah 50%. Yeah. Hampir 50% jumlahnya mm. Dan yang berbaki itu adalah Kependudukan daripada penduduk-penduduk yang maksudnya lain So maksudnya pada ketika itu Kalau orang kata zaman Nabi itu semua Muslim laka Tak, Kemajukan itu tetap ada yeah. Tetapi bagaimana Nabi SAW salam salam Memulakan rakyat. pembangunan Sesebuah negara yang pertamanya yeah. Sebelum daripada disatukan Rakyat yang berbilang tadi mm. Bahkan saya, sebut, saya sebutkan di awal tadi Bagaimana dipertengkuhkan lagi Selepas daripada tahun ke-9 Hijrah mm. Dengan ayat 13 surah Al-Hijrah tadi Ya yeah. Seawal ketibaan Nabi di Madinah, Nabi mengukuhkan terlebih dahulu tiang serinya. Apa tiang serinya? Itulah Islam itu sendiri. Nabi mempersaudarakan di antara muhajir dan juga ansar. Ini kalau kita yang duduk dalam negara yang mana agama persekutuannya itu adalah Islam tetapi masyarakatnya yang Muslim itu saling bercakaran maka yeah. akan runtuhlah tiang serinya yeah. ibarat kita kata kalau sudah hilang tiang serinya apa lagi yang tinggal daripada serinya ya yeah. yeah? so kita kata dalam kalangan kalangan kita masyarakat muslim di Malaysia ini menjadi tanggungjawab kita kalau nak melihat negara ini membangun bukan pergi terlebih dahulu kepada yang lain-lain tetapi sesama kita sendiri sesama muslim yeah. Naufal, mm -mm. saya, mm -mm. biarpun baju yang berbeza, mm -mm. Naufal dengan baju birunya, saya dengan baju warna hijaunya yeah. Tetapi itu tidak membuatkan kita saling bercakaran yeah. bahkan kita akan saling meraihkan Inilah keindahan studio kita, mm -mm. adanya warna birunya, adanya mm -mm. warna merahnya, adanya warna hijaunya yeah. Dan disitulah akan adanya keindahan hidup Apatah lagi kalau kita ini disatukan dengan setoran akidah eh? mm -hmm. Muslim, Muslim mestilah kena dipanggil al-mu'minuna wal-mu'minat Ba'aduhum awliya'u ba'a mm -hmm. eh? Inna Allah yuhibbul ladina yuqatul fi sabilihi saffa kaannahum bunyanun marsus. Allah Subhanahu taala suka untuk kita ni bangun untuk berjuang pada jalan Allah Subhanahu taala dalam keadaan kita ni ibarat binaan yang teguh. Tetapi kalau muslim itu sendiri sudah sudah, seruntuh dia punya binaan dia, apalagi yang tinggal untuk kita bangunkan negara kita ni. Barulah selepas daripada itu dibinanya dengan piagam Madinah itu sendiri yang menyatukan daripada kerukunan yang telah pun ada di kalangan muhajirin dan juga ansar mm. disatukan dengan yang lain-lain lagi -lain padanya sebab mm. telah pun ada asasnya bila mana sudah telah pun ada asasnya yang namanya muslim yang bersatu maka yang lain-lain akan turut sama menumpang keamanan yang ada dalam tanah air ini mm -hmm. subhanallah subhanallah ibarat pokok itu sendiri bila mana akar itu telah kuat Betul. memegang bumi pastinya yang akan datang kemudian tu buah-buahan semua buah, buah pun ini. akan menumpang pada dahan tu kan pastinya bukannya datang potong pokok letak begitu Jangan akar lah tak boleh. ada tak perlu ditolak angin ustaz jadi dijentik sikit jatuh fokus tu masya-Allah subhanallah ustaz hari ini topik kita adalah memfokuskan anak muda taruhan masa hadapan bagaimana ustaz sebab anak muda hari ini sangat sinonim dan pengguna aktif di media sosial bukan kata yang bukan muda pun tak aktif aktif juga so, saya tengok sama-sama naik tetapi Betul. anak muda sendiri yang memimpin dan bawa ke depan media sosial sendiri. Mungkin dari segi sudut pandang bagaimana anak muda itu seharusnya mementingkan untuk nak memperjuangkan, mempertahankan agama dan sekaligus juga bukan saja agama tetapi juga kerukunan negara kita dengan pelbagai bangsa dan etnik ini. Bagaimana Ustaz? Anak-anak muda bila mana kita berbicara dengan mereka, kita tak menyalahkan mereka dengan media sosial sebab inilah dunia mereka. Yeah. Bahkan kita tahu media masa ini ataupun kita panggil media ini berperanan sangat besar untuk nak mengikat diri kita dalam sesuatu yang baik seandainya yang ditampilkan itu adalah kebaikan. Semua perkara ini mestilah bermula daripada dipanggil top down. Top down ni maksudnya ya. dari pada dasar yang atas, dasar bernegaranya, ya. pemimpinnya juga berkongsi kebaikan-kebaikan sehinggalah dituruti kepada anak-anak muda yang di bawah sebagai pengikut-pengikut ataupun rakyat-rakyat ini ya. dan ianya akan menjadi benih-benih yang subur di kalangan masyarakat yang umumnya. Dia takkan berlaku daripada bawah ke atas Tetapi dia akan berlaku dengan payungan-payungan yang indah Seperti mana yang dibuat oleh TV Al-Hijrah hari ini Kita ada program-program untuk anak-anak muda Kita ada program untuk anak-anak tua Kita ada program untuk semua Pasal apa? Sebab kita nak jadi satu tenaga ataupun satu kuasa Yang dapat membawa hal tuju kepada masyarakat Dalam bentuk media hari ini Dan kalau ada anak-anak muda yang nak menyambut Kita punya usaha ni Paling kurang sharekan program kita ya. Pasal apa? Sebab benda ni kita tak akan boleh buat seorang-seorang. Kalau kita mula menyebar luaskan kebaikan dalam kehidupan kita, insyaAllah insya Allah anak-anak muda nanti dia tak akan kenal lagi joget-joget dalam TikTok tu. Pasal oh. apa? Buka-buka yang datang pada feed dia semua program-program TV hijrah belaka. tak sempat lagi nak klik tak yang lain. Tak sempat nak ini. tengok joget. datang ilmu dulu. So, anak-anak muda, pergunakan media masa kalian dengan baik. Kalian adalah merupakan taruhan masa hadapan. Bangunkan dengan media yang kalian ada agama kita bangsa kita negara kita dengan jalan yang kalian harapkan selepas daripada itu kalian pun akan turut mewariskan kebaikan seperti mana generasi hari ini mewariskan kebaikan kepada kalian. Masya-Allah itu pesanan. Setiap ini. daripada kita ni ada tanggungjawab hmm. untuk meneruskan legasi kebaikan tersebut. Hmm. Tapi siapa-siapa yang meneruskan legasi keburukan maka dia akan bertanggungjawab ke atasnya. Wallahualam a'lam. Allahu Akbar. kat situ masya-Allah. Tu dia. Uh, khulasahnya kepada anak muda hari ini, tanggungjawab kita besar sebenarnya uh, sebab saya pun terpanggil lah juga anak muda, kalau saya sebut press motor tu, saya pun terpanggil juga, insyaAllah tapi uh, tak salah untuk kita anak muda, insyaAllah, uh, untuk nak ada yang lain tu kita tahu juga tetapi apakah matlamat kita kita perlu disebukkan diri dengan matlamat kita Ustaz Nam masya-Allah dan jangan kita sebut dengan perkara-perkara sampingan sendiri sama-sama kita renungkan dan kepada ibu bapa kepada anak muda masya-Allah inilah sama-sama kita genggam juga kita nak lahirkan anak-anak muda seperti mana uh, Sayyidina Umar ber -ber mengimpikan untuk melahirkan Muaz bin Jabal Hudzaifah Al-Mani dan juga Nabi sendiri membangunkan para-para sahabat yang muda-muda sendiri masya-Allah jazakumullah khairan Ustaz satu okay. benda terakhir ya okay. Akhir, yeah. mm -hmm. Boleh sebutkan tentang remoto ni mungkin orang lihat semua benda dia tak baik belaka. Mm -mm. Tapi bila sebutkan remoto mungkin lepas ni kena buat konvoi ke masjid eh. Eh masya-Allah. Sebelum ni konvoi tempat-tempat bukan-bukan kan. Anak-anak muda kita berikan kepada dia dengan dunia dia. Mm -mm. Tapi biarkan kita lorongkan kepada dia jalan-jalan kebaikan. Kalau Terima sebelum ni daripada ni anak-anak muda remoto jom mm -hmm. kita pergi rumah haram. Uh -huh. Sekarang ni jom kita remoto uh -huh. pergi masjid. Insya-Allah orang masjid takkan marah sebab uh -huh. lepas tu dia kanjuan join solat berjemaah. Inilah Kalau terkorban pun masya-Allah tak ada orang salah kata korban Masjid lain. Perginya ke masjid masya-Allah. Wassalamualaikum Allah karam kita ucapkan kepada yang bahagia Ustaz Muhammad Abdul Samad Fakulti Pengajian Quran dan Sunnah Universiti Sains Islam Malaysia Terima kasih Ustaz Selamat Hari Malaysia Kita ucapkan kepada Ustaz InsyaAllah Moga berkat selalu InsyaAllah.